Abang nampak gemuk ke? Rambut daripada pendek lu, abang buat rambut flat top baik punya. Sampai dah panjang balik kau tengok, dah macam singa laut dah. Hari ni abang nak kongsi dengan kau satu benda yang abang dah beli sebelum PKP hari tu lagi. Abang beli benda lah ni dah lama, cuma yalah tak berkesempatan kita nak share benda lah ni. Jadi abang nak share dengan korang lah, ada satu gadget ni abang beli untuk kegunaan rakan-rakan video dan semua lah. Gadget-gadget apa, gadget tambahan lah daripada gadget yang abang dah ada sedia ada tu. Kamera ni kalau dekat Malaysia abang boleh katakan amat sukar didapati ya. Sebab abang check, first kali abang check dekat Lazada, kata silap abang tak ada kot. Tak ada. Lepas tu abang pergi kat Shopee. Kalau kita tengok contoh macam action kamera yang lain kan banyak kan, ada, maksudnya dia punya seller tu pelbagai kan. Untuk kamera ni kurang, sangat kurang. Lepas tu abang pergi Mudah.my pun sama juga. Dalam berapa kan? Dalam 3-4 seller macam tu. Sekarang baru-baru ni abang dalam seminggu 2 minggu lepas saja abang just orang kata nak belek-belek kan, buka video tengok tak ada dah. Dekat mudah.my tak ada orang jual dah. Jadi sekarang ni abang nak share kau tentang kamera ini. Ini nama dia Sony FDR-X3000. Sony FDR-X3000 ini macam mana abang jumpa kamera ni? Sejarah dia adalah sangat mudah sebenarnya. Dia diinspirasikan oleh Harald the Boulder. Harald the Boulder ni orang Norway. Dia punya YouTube channel. Yang menariknya bagi abang pendapat peribadi lah kan, dia punya konten tu genuine. Maksudnya tak ada dia non-scripted, tak ada direka-reka. Maksudnya once dia on kamera tu, dia jalan sampailah ke sudah dengan kamera tu. Dia bercakap lah apa yang dia nak. Maksudnya tak ada, walaupun ada a few kadang-kadang dia off on balik, tapi maksudnya apa, konten dia tu real life situation lah. Maksudnya tak ada direka-reka macam dia dah plan nak buat apa kan. Itu Harold the Boulder. Maksudnya abang jumpa kamera ni daripada abang tengok channel Harold the Boulder, lepas tu kawan dia Bolt and Bankrupt. Lepas tu abang jumpa dia lagi daripada kat situ. Melarat lah orang lain pakai kamera ni. Abang satu masalah abang dengan kamera, action kamera ni adalah, first kali suara abang bila pakai mask dia tak berapa nak dengar, dia macam muffle macam tu kan. Jadi abang perlukan satu kamera yang bila abang pakai tu jelas, tak perlu nak ada mic tambahan apa benda semua. Kita nak, kalau boleh nak travel light kan, kita malas lah nak bawa itulah, bawa inilah, nak bawa mic lagi satu bungkus, lepas tu nak cucuk kat sini lah apa benda semua. Come on lah, benda tu semua leceh lah. Jadi abang perlukan satu action camera yang mic ni dah sedia ada bagus. Jadi abang pun buatlah carian. Plan asal abang nak beli Hero Black 9, GoPro Hero, yes, GoPro Hero Black 9. Terus abang tengok dia punya YouTube lah, biasalah orang share kat YouTube kan. Abang tengok gambar dia memang memang lah dia nak kata daripada segi naturalistik tu kurang lah, tapi gambar dia lawa. Gambar dia macam kalau kau tengok rumput belakang ni kan, kalau pakai GoPro Hero 9 tu, nampak lah dia punya hijau tu memang sharp lah. Banyak feature-feature yang menarik tentang Hero 9 ni, GoPro Hero 9 ni. Tapi dia ada beberapa masalah. First kali yang biasa orang share pasal masalah GoPro Hero 9 ni, dia selalu hang. Macam tengah rekod hang. Bila hang, maksudnya benda yang dia dah tengah rekod tadi hilang. Contohlah kau tengah buat konten, contohlah kau tengah jalan-jalan lah, 5 minit kau naik train ke apa ke, tengah duduk rakan-rakan 10 minit, kau dah sampai kat mana dah, tiba-tiba hang. Barang yang kau dah rekod 10 minit lepas dah hilang dah. Kau dah kat mana sekarang ni? Contohlah kau naik train, kalau jalan kaki boleh patah balik kan.
tu pun lagi satu juga rajin ke kau nak patah balik jalan kaki. First. Lepas tu Hero 9 ni pula daripada segi mic, abang dengar lah, GoPro ni kalau mic dia bukanlah tak power, tapi macam ni lah, dia macam okey lah dia, nak kata macam suara abang yang serak basah ni mungkin kalau pakai GoPro still tak jelas lagi kot. Macam tu lah. Dah buat research sana sini dan abang buat keputusan beli benda ni. Ni abang beli second je, sebab masa tu abang dapat harga yang amat susah untuk ditolak, dan condition dia seller tu kata lah baru sekali guna. Kita husnuzon kita pegang je lah apa yang dia cakap. Dia kata baru sekali pakai lah, takkan kita nak argue benda tu kan. Dan masa abang receive benda tu pun abang rasa macam mungkin kali 2 kali ataupun maksimum 3-4 kali pakai lah, sebab nampak brand new. Dan set barang yang abang dapat tu banyak. Abang dapat 4 bateri kan, itu tak apalah. Ini abang pun cuba kamera tu, InsyaAllah tak lama lagi mungkin lah kita PKP dibenarkan buka balik, korang boleh lah nilai video yang abang rakam dengan kamera tu. Jadi buat masa ni abang akan tunjukkan korang sedikit intro tentang kamera tu. By the way, sebelum abang terlupa, kamera ni dia kalau letak sebelah dengan GoPro Hero 9 tu, wah marah sebenarnya. Wah marah sebab kamera ni kamera lama. Abang tak ingat lah, sekejap lagi abang akan buat syarian tahun berapa kamera ni dikeluarkan. Nanti abang akan letak kat skrin ni lah. Kamera ni kamera lama sebenarnya, tapi satu abang nak cerita kat korang, adakah kamera ni still relevant? Buktinya kamera ni adalah kamera version lama, adalah dia punya control tu boleh kata analog kan. Okay, abang tunjuk nampak. Skrin dia besar ni je. Lepas tu nampak tak? Tak ada bateri lah. Alah, bawa lah jauh-jauh tak ada bateri. Okay, macam abang cakap, daripada segi packaging dia first kali abang dah beritahu kan, yang benda ni abang beli second, bukan baru. Okay, ini kira macam gambaran lah. Contoh kalau kau nak beli yang baru dekat Amazon ke, dekat Shopee ke, packaging dia, rupa dia lebih kurang macam ni lah. Ni lah lebih kurang rupa packaging dia. Ni dia lah tulis maklumat yang korang tak pernah baca pun. Jadi tak pernah baca kat belakang. So belakang ni dah ditunjuk lah option accessories kalau korang nak beli. Nampak tak? Okay. Lepas tu tepi ni ada lah biasa lah. So packaging dia lebih kurang rupa macam ni. Buka dia, kalau kau nak beli nanti lah, buka dia bermula daripada bawah ni. Kau buka macam ni. Dia ada ni stick ni. Buka, tarik. Atas ni kamera dengan casing dia sekali. Dia punya waterproof ni casing lah. Rasa abang dalam 15 hingga 30 meter kot dia punya waterproof. Ni jam dia tu, dia punya live view, jam live view tu. Ni biasalah ada USB, ada bla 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 benda semua. So
Sebab abang tak pasti packaging asal dia ada apa sebenarnya. Sebab orang yang jual kamera dekat abang tu, dia ada bagi banyak lagi free gift, some extra bateri apa benda semua. Jadi abang tak tahu packaging asal dia ada apa. Cuma abang nak kongsi dengan korang pasal antara sebab kenapa abang tak guna live view camera. Ya. Cerita dia maksudnya korang boleh tunjuk senang tunjuk. Satu orang kata PKP ni menyusahkan pelajar sebenarnya. Pelajar ni dia belajar, dia kena cikgu tu tunjuk macam mana cara budak boleh tengok kan. So ni mendalah tu, ni rupa dia. Okay. Mula-mula tarik mendalah ke bawah tu, ni. Dia punya lock kat bawah dia, tolak. Masuk mendalah ni. Lock balik. Okay. Ni. First. Settle. Dua, kau ambil live view tu tadi ni. Taruh kat sini. Macam mana masuk dia ni? Macam ni kot. Sekejap. Okay, nampak. So, ni final product. Maksudnya review button. So, kau boleh buat recording. Button kat sini. On. Ambil live view. Gitu. Kau record. Macam tu. Sambil tengok dekat sini. Apa yang kau record. Tu contoh. Tapi kenapa abang tak guna mendalah ni? Sebab dia tak boleh nak masuk tripod ni. Sebab abang biasanya buat recording pegang benda ni. Macam yang abang tunjuk lah. Nampak ni? Dia punya screw tu tak boleh nak masuk. Unless kalau kau modify benda ni, maksudnya bawah ni kau tarah. Tarah apa? Dia ada tempat. Dia ada tu. Okay. Kau gerudi ke apa ke, letak lah. Lepas tu, masukkan benda ni. Cuma, benda ni tebal juga. Maksudnya, kalau kau nak gerudi pun, lepas tu kau kena nipiskan benda ni. Nipiskan dia, barulah boleh pakai benda ni. Masuk. Nampak macam banyak kerja. Mungkin one day abang boleh try. And then dia punya end result mungkin boleh tunjuk ke korang. Tengoklah korang nak try ke tak nak ke. Kan? So itu antara sebab kenapa abang tak pakai mendalah ni. Live view ni. Lagi satu. Kalau kita gerudi. Sebab kita vlogging. Kamera menghala ke kita. Masalah. Kita menghala kamera macam ni. Live view kat sana. Macam mana? Takkan nak pegang kamera pegang cermin pula kat depan ni. Kau fahamkan gambaran apa yang abang cuba sampaikan. Macam tu lah. Okay. Mod. Abang ada cerita pasal benda ni, cara, maksudnya dia punya menu tu agak analog sikit kan. Okay. Nampak? Nampak? Okay. So abang akan tunjuk sesuatu lah. Cara lagi senang sikit tak? Sekejap. Okay. So inilah kamera tu. Dia punya analogan tu. Nampak dia tak macam Hero 9 lah. Maksudnya Hero 9 tu adalah dia punya tu touchscreen. Lepas tu ada dual screen pula tu. Kau boleh tengok live view kat sini kan. Maksudnya kau recording tu kau boleh nampak lah apa benda kau tengah record tu. Lepas tu kalau even kau face front pun kau boleh nampak lah apa yang kau record tu. Itu Hero 9 lah. Jadi kamera ni macam cakap lah dia pada tahun berapa tarikh nanti abang
lah. So nampak dia macam analog sikit. So first kali on dia kat sini. Ni on dia. On. Nampak? Tu dah on dah tu. Ke tak terang lagi? Terang dah. Okay. Ni macam ni. Ni menu. Nampak? So kau control dia macam ni lah. Oh dah. Macam tu. Yang kau nak masuk. Tekan ni. So kau tekan. Ini basically kau nak pilih lah video kau nak version apa pun benda semua kan. So atas ni tak nampak ke? Abang dah dapat jawapan dah. So yang ni adalah standard stabilization. So kalau kau nak aktif lagi, maksudnya lagi gempak dia punya stabilization mode tu, kau pergi ke atas ni, aktif. So biasa kalau tengah berjalan ke, tengah berlari ke, panjat bukit ke, orang pakai aktif lah. Kalau macam pergerakan kau sangat minimum tu, kau boleh pakai yang standard tadi. Ataupun kalau kau just letak kamera kau atas meja, lepas tu kau duduk bercakap-cakap macam kebanyakan orang tengah buat sekarang ni, tu kau off je lah. Boleh jimat bateri sikit, bateri boleh tahan lama. So yang ni adalah dia punya field of view lah. Nampak tu abang pakai wide. Tengah tu ni medium, lepas tu yang ni narrow. Okay. Macam nak back, lupa lah ni kot. Tekan lah. Okay. Lepas tu yang lain-lain ni abang tak apa tahu sangat lah. Apa benda ni, biasalah kita amaturan. Ya apa ni. Okay, nampak ni ya. Ini maksudnya kalau macam mana kau tengah merekod tu, position kamera kau macam ni, macam ni contoh. Tapi kau nak view dia tu dirakam dalam bentuk yang normal lah. So kau pakai mode ni. Atas tu on. Kamera ni terbalik. Contoh kau naik motor, kau nak rakam tayar kan. Rakam macam tu. So kau pakai lah mode ni. So itu lebih kurang lah. Nampak? Ini bateri lebih kurang full lah. Kalau bateri full biasa dia akan tunjuk 2 jam 30 minit. 2 jam 30 minit ni kalau kau mode kau tu semua dalam bentuk minimum lah. Biasanya kalau biasa mode yang abang pakai wide, lepas tu active stabilization, lepas tu 1080 HD, dalam 40 minit 50 minit boleh tahan lah. Itu standard tu. So biasa kalau siapa-siapa yang berminat nak pakai kamera ni, abang show kan, kau cari extra bateri yang satu pun jadilah. Dia punya charge pun tak ada lama sangat, standard lah. Lebih kurang macam tu lah. Yang ni pula medium. Kalau dalam mode kamera tu, bahagian field of view kau akan nampak dia macam besar sikit. Lepas tu huruf dia M. So abang rasa M tu bermaksud medium lah kot kan. Okay, ni dalam versi vlogging. So versi kalau kau nak rekod ke depan pula, ni macam ni lah. Contoh dia kalau kau nak merekod ke depan, lebih kurang lah. Dan yang ni pula adalah wide. Kalau dekat mod tu, kau akan nampak dia yang paling besar sekali ada macam ni. Lepas tu huruf dia W, wide lah tu. Dan yang ni lah biasanya kebanyakannya orang guna. Dan hanya mod ni je yang abang guna. Sebabnya satu dia luas, keduanya leceh lah nak tukar mod, kejap itu kejap ini. Pakai wide je lah senang.
nampak luas sikit kat belakang ni kan. So ini depan dia lah, macam mana rupa depan dia. White version. Lawa pula pemandangan kat situ . Ini kalau abang bawa kamera untuk snap gambar ni jadi ni. Macam mana? Jelas tak suara? Ini tak ada. Abang rasa ini tak memekik pun. Abang cakap biasa-biasa je ni. Dan jarak abang dengan kamera ni tak jauh, tak dekat. Dia tak ada dekat sangat macam ni. Dia tak ada jauh sangat macam tu. Sedang biasa, macam orang biasa buat vlogging tangan menjulur macam tu kan. Jadi abang rasa mikrofon kamera ni seperti abang cakap tu lah, memang antara yang abang cari lah, sebab tak perlu kita nak pakai external mic kan. Suara dia memang dah seberjelas dah. So ni steady lah, steady stabilization. Dia pakai optical kan. So macam ni, abang rasa steady ni dia, walaupun dia steady tapi dia ada macam shaky sikit lah. Yang ni pula active stabilization, optical stabilization lah. Yang ni optical. Yang ni optical pula. Yang ni aktif. Aktif ni dia balance lah. Kalau jalan macam rayu-rayu tangan tu tak berasa sangat lah. Dia balance, smooth lah. Tapi makan bateri sikit. Ni view depan pula. Makan bateri sikit. Jadi kalau macam korang just nak guna dekat apa, statik, maksudnya kau letak tripod ni atas meja ke atas apa ke, kamera ni tak bergerak, kau boleh guna off stabilizer tu supaya boleh jimat bateri sikit. Macam tu lah. Jadi kesimpulannya, mengikut tajuk yang abang dah sediakan, adakah kamera ni still relevant pada tahun 2021 yang COVID tak habis-habis ni? Kalau kau tanya abang lah, pendapat orang terhadap satu-satu benda ni dia subjektif. Dia tengok kepada keperluan lah orang tu, dia nak gambar macam mana, ataupun dia cari action kamera ni dia nak guna untuk apa, macam tu lah. Bagi abang, macam abang cakap tadi lah, abang perlukan satu kamera yang mempunyai rakaman suara yang terbaik, jelas, okey, jelas. Sebab suara abang first kali abang pakai mask. Sebab apa? PKP kan. Lagi satu abang ni orang kata iras Kakashi. Nani? Jeez. Yang keduanya, suara abang serak-serak basah, macam Tom Spider ya. Bukan nak riak. The point is tak apa jelas lah. Orang kata tak apa jelas. Jadi abang perlukan satu action camera yang merakam suara dengan jelas. Itu first kali. Keduanya, abang perlukan satu action camera yang stabil. Tak ada hang. Sebab kita bukannya, kita amatur je. Kita bukannya yang profesional dengan gadget beribu-ribu lah apa benda semua. Kita amatur je. Jadi kita perlukan satu kamera yang simple tapi buat semua kerja. Once kita tekan button on tu, rakam lah, senang, habis. Simple as that. Macam Harold the Boulder lah, walaupun dia dah ada maksudnya subscriber dia dah 2 juta sekarang ni, dan dia daripada dulu dia try macam-macam kamera juga. Tapi sekarang ni memang dia dah beli FDRX 3000 ni sampai 2-3 biji lah. Dia kata memang kalau apa-apa pun dia akan guna yang ni juga. Tak tahu kenapa. Walaupun kamera ni masa menyelam kena pakai suit ni tau. Suit kali saya ni. Masa menyelam abang nak bagi tahu, bos memang tak dengar sebab dia tutup ni. Dia punya mic dekat sini dia akan tutup. Jadi bila kau menyelam tu memang kali saya
Tapi tak dengar lah suara memang tak dengar. Tapi dia tetap juga pakai kamera ni. Agak memang dia dah minat betul lah. Memang ialah dia dah lama kamera tu, dia rasa selesa. Bagi abang, kalau kau tanya sama ada kamera ni relevan ke tak pada tahun 2021, yes, still relevan. Sebab bagi abang, macam mana cakap tadi, apa keperluan abang? Abang tak tahu korang perlu ke apa. Korang nak lawa ke, kamera lawa ke, korang nak kamera action kamera yang maksudnya sambil rekod tu kau boleh tengok ke apa yang kau tengah rekod tu kan. Yang ni boleh juga, dia ada bagi jam, tapi jam tu buruk. Dah lah besar buruk pula tu. Dan abang pula merakam jenisnya macam ni, maksudnya pegang tripod ni, rakam macam ni. Nah, abang tak nak pakai je tu, abang dah ada jam ni, tak nak pakai jam tu lah. Nantilah balik rumah nanti abang akan buat satu rakaman video, kau tengoklah jam tu macam mana rupa dia. Jadi macam yang abang cerita tadi, abang nak tunjuk dekat korang rupa jam dia. Ni lah dia. Nampak macam cool kan? Dalam video nampak cool lah. Tapi kalau kau pakai kat dia besar ni. Ya abang tunjuk lah. Besar ni, penuh sangat. Aduh. Tengoklah kalau korang berminat. Macam apa tak berminat. Macam yang abang cakap lah, benda ni subjektif. Ada orang minat, ada orang tak minat. Kau minat, kau pakai lah. Tapi satu abang cakap kamera ni kamera lama. Dia tahun berapa tadi abang tak ingat lah. Kamera ni kamera lama. Cumanya function dia tu masih separa dengan kamera-kamera yang ada sekarang. Maksudnya depends on apa yang korang nak lah. Maksudnya dari segi kualiti gambar, dia punya field of view, dari segi mic dia. Jadi kepada sesiapa yang mencari action camera yang mempunyai matlamat dan tujuan yang sama macam abang, mencari satu action camera yang mempunyai stability yang baik, sustainable yang baik, maksudnya tak ada hang, tak ada apa semua, mic yang jelas, gambar yang jelas, inilah action camera. Dan abang rasa pun memang action camera dia bateri dia pun not bad lah. Kalau pakai 1080, abang rasa maksimum sejam kau boleh rakam dalam satu bateri penuh tu. Sejam. Okey lah, sejam. Kalau sejam, so kau tukar bateri lain. At least ada dua bateri, okey lah. Lagi satu, cara charge dia pun senang. Ambil jadi cucuk terus kat sini. Simple as pimple. Setakat tu je lah video perkongsian abang kali ni. Abang tak tahulah bila lah agaknya sempadan daerah dan negeri ni akan dibuka kembali. Abang dah lama dah tak berjalan ni. Badan abang pun dah makin naik dah. Perut pun dah padu ni. Korang tak nampak je, abang tak tunjuk. Okay, harap perkongsian ni membantu. Apa pun, stay safe, stay healthy. Okay, jangan lupa pakai mask, jangan lupa sanitize tangan. Nak jalan, lantak korang lah. Pandai korang, abang tak nak cakap apa-apa. Okay, itu saja daripada abang hari ni. Assalamualaikum, bye. Sekejap lah, abang dah dengar bunyi anjing.